Ya, yeah. yeah. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera, selamat malam Selamat bersama kembali saya, Syed Ibrahim Syed Noh Dalam program Sembang Santai bersama Syed Ibrahim Syed Noh Sensasi pada malam ini, ya yeah. Harapnya semua sihat, walafiat Semua dalam keadaan, uh, apa dia panggil, uh, Walaupun ialah dalam dalam keadaan pandemik PKP 3.0 fasa 2 lah. Uh, tapi apa pun kita syukur dengan apa yang ada dan kita terus kuatkan semangat kita untuk kita pastikan diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, rakyat semuanya dan negara semuanya dalam keadaan yang uh, sebaik yang boleh. Saudara saya sekalian, Uh, jumpa bersama-sama dengan saya pada malam ini dalam program Sensasi ini saya ajak teman-teman untuk sama-sama like dan share kerana ada beberapa isu yang semasa yang saya juga ingin kongsi. Di samping saya juga jemput daripada saudara saya sekalian untuk melontarkan pandangan uh, untuk mengemukakan apa juga soalan uh, di mana sempat saya jawab saya akan jawab. Jika tidak mungkin kita akan jumpa dalam komen Facebook lah Ha, cuma ialah sekarang ni musim biasa lah. Sekali lagi musim media sosial. Jadi kadang-kadang tu tak terkejar kita kan. Kalau kita tengok dalam Facebook, oh, dalam beberapa jam saja macam-macam dah keluar isu. Kita tengok dalam Twitter, oh macam-macam isu. Orang Twitter tweet panjang lah, tweet pendek lah. Uh, sekarang ni macam-macam cara yang boleh digunakan untuk kita bawakan pandangan kita kepada umum. Apatah lagi parlimen belum bersidang. Ah, bila nak bersidang ni pun kita tak tahu lagi katanya segera. Tapi segera ni bila? Ah, oh, ada orang dah makan mi segera. Jadi kalau mi segera tu masak segera kan? Kejap je boleh siap mi. Ini kan pula parlimen. Kalau parlimen segera tu maksudnya cepatlah. Dalam masa seminggu dua, mungkin dalam masa sebulan. Tapi bukanlah tiga bulan. So ini antara perkara-perkara yang sentiasa menjadi perbualan, percakapan. Malah ada orang kata macam-macam bila kita kata suruh buat parlim buka parlimen ni orang kutuk pun ada. Orang kata, buat apa buka parlimen? Nanti bergaduh je dia orang dalam parlimen tu. Tapi, sedangkan saya sekalian, institusi parlimen ni institusi terhormat. Kalau tak adalah tuan-tuan pilih wakil-wakil rakyat ni masa pilihan raya tu, kami-kami ni jadi wakil rakyat, tak adalah kita ni wujud masuk ke dalam parlimen kita bawa suara rakyat kita persoal kita boleh berbincang kita boleh bahas kita boleh tanya tapi kalau 24 jam je beri perhatian serius je pun tak boleh penat tu oh. <laughs> jadi kadang-kadang tu adalah senda loka kadang-kadang tu adalah pergaduhan sedikit itu perkara biasa tapi pada akhirnya mesti ada satu apa dia panggil tu penter manifestasi ya. kata kataan yang besar ya. Maksudnya mesti ada terjemahkan jadi perkara itu menjadi perkara yang uh, uh, mendasar. Kesan dia tu ada kepada rakyat. Bila kita bahas orang orang tengok keluar dalam media berita, dia menjadi satu perkara yang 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 apa orang panggil ni uh, diambil perhatian oleh pihak eksekutif, oleh pihak kerajaan. Uh, jadi ini menjadi satu perkara yang penting. Okey, uh, saya ajak kawan-kawan sekalian untuk sama-sama berikan pandangan, like dan share. Saya tengok dekat sini kalau misalnya ada apa-apa pandangan maka saya juga akan uh, apa tu petik dan cuba untuk memberikan pandangan saya berkenaan dengan uh, soalan ya ataupun pandangan daripada saudara dan saudari sekalian. Okey, uh, kita bagi lagi seminit 2 ya. Uh, untuk kita dapatkan uh, lebih ramai untuk bersama pada program sensasi pada malam ini, ada dua tiga perkara yang saya akan bawalah. Tapi semua perkara yang saya rasa uh, sudah disebutkan. Tetapi perlu disebutkan lagi terutamanya dalam keadaan uh, di mana kita tak pasti ya, sama ada pihak kerajaan terutamanya akan beri respon, akan jawab, ataupun hanya buat dek, ataupun buat diam, ya, ataupun ada jawab di tempat-tempat yang lain. Jadi sebab itu uh, bukan mudah. Ya, saya pun tak tak kata bahawa kita ni uh, uh, semuanya sempurna kita ni semuanya tak nak cari perhatian. Ada juga wakil-wakil uh, rakyat, orang-orang politik ni kerja dia kadang-kadang nak curi perhatian nak dapatkan perhatian. Kadang-kadang ya, buat Facebook live lah dapat interview media lah buat Insta lah, buat TikTok lah kan. macam-macam caralah ha? tetapi pada masa yang sama saya rasa inilah ruang ya, untuk kita mengemukakan pandangan kita. Walaupun berulang kali Ah, ha, tapi sebab apa? Sebab kita tak ada jawapan. Mungkin sebab kita pun dengar dia buat tak tahu je. Sedangkan yang bercakap ni bagi pihak rakyat, kita ni wakil-wakil rakyat. Ya, Kadang-kadang orang tak faham lah perkara ni kan. Dia orang rasa ala sekarang ni pandemik, covid, apa pula wakil-wakil rakyat ni tolong lah. Yalah ni nak tolong lah. Bukan maknanya kita sengaja untuk orang kata wujudkan isu supaya dengan itu nama kita naik. Tidak. Ya, saya rasa ini tidak Ya, tidak seperti mana yang mungkin dianggap uh, sesetengah pihak sebenarnya kita perlu menjadi tanggungjawab uh, menjadi amanah saya itu untuk bangkitkan kalau saya tak bangkitkan kita nak tunggu orang lain bangkitkan kita ni ada, kita pemimpin, kita wakil rakyat kita ada tanggungjawab, kita ada amanah maka kita kena bangkitkan uh, sebab itu kita keluarkan kenyataan kita ulang-ulang kadang-kadang kenyataan tersebut Supaya mendapat perhatian daripada pihak kerajaan. Kalau buka parlimen, kita boleh bangkitkan di parlimen. Tapi kalau tak buka di parlimen, parlimen pun tak dibuka. Maka kita ada ruang-ruang lain yang kita boleh manfaatkan. Okay? Uh, saya rasa kita boleh mulakanlah untuk malam ini. Uh, InsyaAllah ada dua, tiga isu. Tiga isu lah yang utamalah yang saya nak bangkitkan. Dan saya mohon perhatian daripada saudara-saudara sekalian untuk Uh, Berikan pandangan terhadap isu-isu tersebut sama ada sokong uh, ataupun kata bagi pandangan lain nak uh, bagi cadangan saya terbuka tak ada masalah bagi saya baik ok selesai sekalian hari ini uh, 24 hari bulan Jun 2021 13 Zulkaedah 1442 Hijrah kita sedang berhadapan dengan uh, keadaan pandemik yang mengganas uh, kes yang tinggi kematian juga tinggi jadi uh, setiap menjadi perhatian kita. Namun begitu, uh, namun begitu, uh, kita tidak boleh biarkan daripada pandangan kita. Uh, misalnya ada isu-isu yang mungkin cuba diselitkan uh, dalam keadaan di mana berlakunya pandemik, dalam keadaan di mana dalam perintah darurat. Ya ini yang kita kena jaga-jaga dan waspada. Sebab itu saya nak pertamanya bawa isu tentang Cadangan pengambil alihan lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah, Subang. Ya? Lapangan terbang Subang lah kita kata ringkasnya. Ada cadangan untuk ambil alih lapangan terbang Subang. Ha, ada proposal to take over Subang Airport. Okay? Saya telah keluarkan kenyataan pada 23 hari bulan Jun semalam lah. Ya? Kita saya telah keluarkan kenyataan tersebut di mana. Uh, saya telah sebutkan ada cadangan untuk ambil alih pengurusan lapangan terbang Subang ini oleh Tan Sri Desmond Lim dan WCT Holdings. Ya, mereka ini adalah juga sebenarnya pe, apa dia panggil ini, yang menguruskan SkyPark iaitu di lapangan terbang Subang itu. Lapangan terbang Subang ini pengurusan dia tu banyak Ya, dia ada pengurusan konsesi sebagai sebuah lapangan terbang. Lepas tu ada pengurusan dari segi operasi uh, keseluruhan tanah uh, di kawasan lapangan terbang Subang dia bukan hanya di terminal apa tu terminal 3 Subang itu. Tetapi dia termasuk juga kawasan-kawasan uh, storage ya, store, kawasan-kawasan uh, maintenance penyelenggaraan kapal terbang ataupun helikopter. Jadi ada banyak So, keseluruhan kawasan ini jumlahnya ialah se, seluas 1,100 ekar. Maknanya agak luas juga. Dan dia terletak, Subang Airport ni sebenarnya terletak di kawasan yang agak uh, apa itu, tinggi nilainya. Tinggi nilai komersial dia. Kerana dia berdekatan dengan Subang Jaya, berdekatan dengan Petaling Jaya, berdekatan dengan Damansara. Jadi maknanya satu tempat yang sangat bagi saya lukratif lah, ya, mewah di mana ianya mungkin menjadi rebutan sesetengah pihak tapi Skypark ni, WCT Holding ni mereka ni menguruskan Skypark dari segi kedai-kedai outlet itu kadang-kadang siapa yang pernah pergi ke Subang Airport kita tengok kat kedai-kedai dalam tu ada kedai makan, ada kedai jual-jualan, barang-barangan so itu semua adalah di bawah urusan WCT Holding ataupun uh, Subang Skypark Sedara Berhad di bawah WCT Holding ini itu sahaja tapi sekarang ada satu usaha untuk ambil alih keseluruhan pengurusan Subang Airport ini oleh syarikat yang sama ini oleh seorang taikun namanya Tan Sri Desmond Lim. Baik dari dalam kenyataan saya saya sebutkan bahawa MEHB, ya, uh, Malaysia Airports Holding Berhad, MEHB mereka inilah sekarang yang menguruskan lapangan terbang di seluruh negara termasuk lapangan terbang Subang. Okey. Dan ada satu lagi syarikat iaitu uh, Malaysian Aviation Group Berhad. MAGB. Malaysian Aviation Group Berhad ini adalah syarikat induk kepada Malaysian Airlines. Eh, syarikat induk kepada MAS. Jadi ada dua institusi ini saya sebutkan. Kemudian ada satu lagi uh, persatuan iaitu Kesatuan Sekerja MAHB. Ya yeah, ataupun sekatan dia KESMA, K E S M A. Ini pun uh, satu persatuan juga. Kemudian ada satu lagi persatuan, persatuan pengguna pengangkutan awam. Okey, keempat-empat institusi besar ni, pemegang taruh utama ini, semuanya menolak dan membantah cadangan untuk ambil alih lapangan terbang Subang. Ya, yeah. jadi soal saya dalam penyataan saya, kenapa menteri, kenapa menteri pengangkutan, kenapa kerajaan? mempertimbangkan cadangan ini sedangkan pertamanya terdapat ada bantahan yang jelas daripada pemegang-pemegang taruh yang utama daripada stakeholders yang utama ni tadi. MEHB pun tolak, ya, yeah, MAGB pun tolak, Kesatuan Sekerja pun tolak, Persatuan Pengguna Pengangkutan Awam pun tolak. Tapi dalam pada semua ini tolak, pemegang-pemegang taruh utama ditolak, tapi nampaknya ada cadangan daripada komersial, daripada private, daripada swasta yang sedang dipertimbangkan. Kenapa? Dan kenapa juga dalam keadaan di mana MEHB ini, ya, MEHB ini, company ini sebenarnya adalah syarikat berkaitan kerajaan, GLC ataupun GLIC lah. Ya, 60% milik mereka ini adalah saham-saham yang dimiliki oleh Khazana, KWSP, oleh Permodalan Nasional, oleh KWS, uh, apa ni, Kumpulan Wang Amanah Pencin. Jadi ini semua adalah jumlahnya lebih kurang 60% hak milik MEHB. Maksudnya dia adalah syarikat berkaitan kerajaan. So dalam pada dalam pada syarikat berkaitan kerajaan ini hak miliknya adalah hak milik besar. Kenapa kerajaan sekarang sedang mempertimbangkan cadangan daripada Desmond Lim ini? Apa special sangat? Ha, apa special sangat pengaruh dia? untuk dapat dipertimbangkan sebegini rupa. Ini persoalan-persoalan besar yang saya timbulkan dalam kenyataan saya. Dan pada masa yang sama juga, saya heran, aneh, ajaib. Kenapa dalam pada uh, MAHB sendiri pun mereka ada telah mengemukakan cadangan untuk membangun semula Subang Airport. Dalam pada mereka ada juga kemuka cadangan tetapi kerajaan sudah sedang mempertimbangkan cadangan lain daripada private daripada swasta ya, apakah cadangan, semua cadangan ini ditolak, ya, apakah cadangan-cadangan lain tidak boleh diterima tidak, saya rasa MAHB terbuka, tetapi mestilah dalam keadaan di mana tawaran-tawaran ini dibuat secara uh, terbuka, maksudnya ada tender terbuka, uh, boleh boleh juga jemput daripada uh, developer yang lain, daripada syarikat-syarikat uh, construction dan property developer yang lain mungkin ada operator apungan terbang yang lain yang ada kemahiran kenapa tidak pula dipertimbangkan buka itu kepada yang lain tetapi ada satu seolah-olahnya satu lain yang istimewa kepada Desmond Lim dan W City Holdings ini persoalan persoalan besar dan saya juga timbulkan persoalan apa ciri-ciri penting kepada terma cadangan pengambil alihan tersebut apa ciri-ciri penting? Apa skop cadangan konsesi yang dikemukakan oleh mereka? Saya juga bertanya, kenapa tak ada proses uh, open tender? Saya juga bertanya, saya juga ingin bertanya dan saya dah bertanya dalam penyataan itu, apa jadi dengan status MEHB? Status resmi MEHB ni. MEHB ni adalah pemilik, MEHB ni adalah pengurus. Dia ada terma perjanjian dengan kerajaan, ya, Uh, perjanjian konsesi baik, perjanjian operasi baik dengan kerajaan ada tempohnya tak silap saya sehingga 2062. So apa jadi dengan keadaan ini, terma ini. Yeah. Kemudian apa pula jadi dengan kepentingan yang lebih penting lagi? Apa jadi dengan kepentingan lapangan terbang Subang? Ada dah kalangan uh, bila saya keluarkan kenyataan ini mereka kemukakan pandangan mereka kata apa jadi dengan Subang Airport kalau ini merupakan aset negara? ini merupakan amanah rakyat. Ha, mereka dah bertanya ni. Kalau misalnya macam seolah-olah kita outsource lah ni, kita swastakan ni, kita serahkan satu strategic aset negara iaitu lapangan terbang kepada swasta untuk dikomersialkan, ya, untuk dijadikan sebagai satu tempat komersial. Ha, ini yang banyak orang pertimbulkan, yang banyak orang persoalkan. Dan saya tanya juga apa kaitan ini sekarang dengan cadangan inilah cadangan pengambilan ini dengan plan strategik lapangan terbang kebangsaan Ataupun NESP dan juga macam mana dia terkait dengan plan industri aero angkasa Malaysia 2030 Ini semua dasar-dasar uh, Kalau katakan dalam dasar ini saya yakin dalam dasar ini mesti ada sebut tentang uh, strategik aset tentang nilai kepentingan lapangan terbang ini, tentang kepentingan uh, organisasi seperti JLC yang menguruskannya. Tapi sekarang ada cadangan ambil alih oleh swasta. Uh, sekarang macam mana kaitkan dengan pelan pelan ini? Apa dia? Apa, kenapa boleh dikaitkan dengan pelan pelan ini? So setelah saya sekalian saya tengok input uh, komen yang telah diberi dalam Facebook saya dalam Twitter sangat sangat uh, banyak memberansangkan. Mungkin ramai daripada kalangan itu adalah warga kerja MHB, daripada MABG, mungkin daripada kesatuan sekerja, tapi saya ucap terima kasih kerana itu. Cumanya uh, se sehingga sekarang semalam saya keluarkan sehingga sekarang dah malam ni belum saya dapat ataupun dengar apa-apa jawapan atau respon daripada Menteri Pengangkutan ataupun kerajaan. Ya. Yeah? okay nak kata oh kenapa lah YB sibuk-sibuk buat macam ni sekarang ni? Iyalah, dah parlimen digantung parlimen digantung kalau tidak saya boleh bawa dalam parlimen saya boleh timbulkan soalan-soalan ini dalam parlimen saya boleh tanya dan menteri ataupun timbalan menteri wajib jawab tapi sekarang ni kita sendiri macam seolah-olah bercakap tapi tak ada jawapan tapi saya akan tuntut dan kita mesti tuntut kerana isu ini adalah isu yang dasar so parlimen digantung buka segera pun kita belum tahu lagi uh, so jadi akhirnya saya cabar ya yeah, saya cabar Menteri Pengangkutan, saya cabar kerajaan daripada kerajaan PN ini untuk tampil dan jawab dengan segera. Tampil dan jawab dengan segera. Ini isu kepentingan ramai. Ini isu bukan hanya kepentingan AMHB. Isu kepentingan rakyat, isu kepentingan negara. Jadi janganlah buat-buat don't know aje, buat-buat diam saja. Dan saya bimbang, ya saya sekalian bahawa uh, ada usaha mungkin, ya mungkin untuk salah gunakan penggantungan parlimen, perintah darurat untuk kejar tawaran urus niaga yang macam ni. Tawaran yang bagi saya agak kabur dan kontroversi. Jadi, kalau mudahnya untuk kita katakan di sini ialah saya memang syorkan sekarang supaya kerajaan tolak saja cadangan pengambil alihan ini beri tumpuan kepada apa yang telah dicadangkan disyorkan oleh MHB untuk pembangunan semula Subang. Subang Regeneration Plan itu. Kalau tidak, maka kita akan bangkitkan dan akan bangkitkan lagi sehingga kita dapat jawapan, sehingga kita dapat satu uh, dipanggil penyelesaian kepada apa yang telah dibawa oleh kerajaan ini. Baik. So, itu berkenaan dengan uh, isu yang pertamalah saya-saya sekalian, iaitu berkenaan dengan cadangan pengambil alihan lapangan terbang Subang oleh sebuah syarikat uh, swasta. So bersama-sama dengan saya uh, untuk uh, isu yang seterusnya uh, saya jemput daripada rakan-rakan sekiranya ada apa-apa pandangan ataupun uh, cadangan uh, ada apa-apa uh, apa ni soalan ya boleh ditumpukan boleh dibuat komen dalam Facebook. So sila pastikan anda like dan share sekarang eh? pastikan like dan share. Okey, isu yang kedua yang saya nak sentuh ialah berkenaan dengan kes uh, gulung tikar dululah. Uh, ini masalah isu peniaga gulung tikar. Peniaga gulung tikar ni uh, sejak akhir-akhir ini uh, saya dapati sudah banyak dibangkitkan oleh peniaga-peniaga kecil terutamanya, peniaga-peniaga runcit. Mereka yang mungkin kalau dalam seminggu dua, dua minggu mungkin boleh tahan. Tapi masuk tiga, empat minggu dalam PKP, mereka sudah merasai kesusahan, keperitannya. Okay. Jadi saya baca dalam media dua hari lepas, uh, ada melaporkan bahawa majoriti peniaga-peniaga runcit, terutamanya peniaga-peniaga Melayu, yang katanya media laporan tersebut yang sudah hampir mati. Uh, ini bahasa kalimah yang digunakan, yang sudah hampir mati selepas kerajaan laksanakan PKP 3.0 kita mereka kata sekarang ni lebih teruk bila tak ada moratorium automatik ya, untuk pembiayaan perniagaan mereka. Ya, mungkin ada apa yang disebut sebagai grant apa BJPK tak silap saya tu. Tetapi itu pun saya dengar ada yang komplain minta tapi tak lulus. Jadi soal hutang tak dapat ditangguhkan sebab tak ada moratorium automatik tapi pada masa yang sama minta pembiayaan pula tak lulus. So maksudnya teruk, lebih teruk lagi. Ya. Kemudian uh, saya baca dalam media juga presiden Persatuan Peruncit Bumi Putra. Siapa dia? Datuk Amir Ali Maidin. Ah uh, ya ni apa owner Maidin lah. Ya owner Maidin ni dia kata dia kecewa dan dia dakwa kerajaan tak tahu keadaan sebenar peniaga-peniaga. Uh, dia kata dah habis daya dah dia orang ni nak selamatkan peniagaan minta moratorium tapi banyak sangat kerenah. Sebab apa? Kerana kerana kena bagi penyata akaun lah, kena buat unjuran perniagaan lah, kena buat salinan-salinan dokumen lah dan pada akhirnya pula kadar faedah itu agak tinggi yang akan diberikan kepada mereka dan kemudian bila mereka ada pertanyaan mereka, mereka minta apa dipanggil butiran lanjut call tak angkat sebab katanya kaki tangan itu tak kerja di office mungkin agaknya kerja di rumah ya work from home so ini adalah rungutan yang dibuat oleh presiden persatuan peruncit bumi putra sendiri dan saya percaya banyak juga persatuan-persatuan peruncit peniaga-peniaga yang lain juga telah membuat rungutan saya dengar di pulau pinang pun begitu mereka telah buat rungutan dan uh, menurut kata lagi uh, Datuk Amir Datuk Maiden eh? Datuk Amir Ali Maiden ni dia kata Uh, jumlah perniagaan dia tel telah kurang 25% sejak PKP penuh. Dan uh, dia bimbang akan lagi tambah terjejas uh, sebabkan hutang dan sebagainya. Dia... Minta maaf. Ha? Ya, minta maaf tadi ada gangguan sedikit, gangguan teknikal. Saya baru sebut tadi, mungkin kerana kita dengar pusat membeli belah tu problem tu. Wah, oh, tak kira Facebook pun down juga ya so pusat membeli belah pun down kurang 95% ya, kalau gerai ataupun peniaga-peniaga makanan dan minuman mereka kurang 15 hingga 25 15 hingga 29% ya itu kerana mereka tidak tidak dibenarkan untuk orang makan di kedai no dine in jadi itu ada kesan juga kepada peniaga-peniaga ini dan ramai yang lingkup ramai yang gulung tikar Ya, ramai yang lingkup, ramai yang gulung tikar. Kalau kita tengok dari segi statistik, ya, tenaga kerja sehingga Jun 2021, mereka yang terdedah dengan risiko sama ada tak ada kerja, tak dapat kerja, dibuang kerja ataupun gaji dikurangkan adalah sebanyak 19.1% daripada tenaga kerja. Ya, mereka yang tidak dapat uh, apa dia dipanggil sokongan ini 19.1% daripada jumlah tenaga kerja. Ya, jumlah ini adalah sebanyak 3.0 hampir 3.2 juta daripada keseluruhan 16.1 juta. 19.1% terdedah kepada risiko sama ada telah dibuang kerja ataupun telah uh, tak ada kerja menganggur ataupun gaji mereka telah dikurangkan. So, maksudnya ini jumlah yang besar secara sekalian, Ya, jumlah yang besar dan ada juga statistik yang menunjukkan bahawa industri kecil dan sederhana ini ataupun SME mereka ini diunjurkan akan gulung tikar untuk hujung tahun ini daripada bulan Ogos sehingga Disember 2021 sehingga ke 100,000 ribu uh, ni peniaga-peniaga. 100,000 peniaga-peniaga kecil. Uh, so ini satu jumlah yang uh, yang besar. Ya bukan jumlah yang kecil. Data ni saya ambil daripada Jabatan perangkaan daripada apa, persatuan SME bukan saya create, bukan saya cipta sendiri maksudnya jumlah ini adalah jumlah yang real dan ada sesuatu yang mesti dilakukan oleh pihak kerajaan untuk bantu peniaga-peniaga kecil terutamanya untuk bangkit semula, saya tak pasti saya dengar hari ini, saya terbaca dalam berita, saudara Khairi Jamaludin sebut, Datuk, apa ni Perdana Menteri akan umum satu pakej ekonomi lagi, saya tak pasti tapi saya yakin sebenarnya kalau misalnya sesuatu tidak dilakukan dia bukan saja mereka tidak akan gulung tikar tetapi saya bimbang mereka akan ada satu tekanan mental yang kuat eh, tekanan mental yang sangat kuat ke atas mereka sehingga mungkin mengakibatkan ada kes-kes yang yang berbahaya berlaku di Pulau Pinang uh, saya baca kenyataan oleh uh, pengurusi keadilan Pulau Pinang YB Bahtiar menyebutkan ramai yang telah bunuh diri Ya, ramai yang bunuh diri sama ada mereka di peniaga ataupun mungkin individu rakyat biasa tak pasti tetapi statistik bunuh diri ni agak tinggi ya. kalau kita pun baca dalam berita semalam tak silap saya, saya baca ada seorang lelaki ni di Pulau Pinang juga ada seorang lelaki yang berumur 26 tahun dia murung maut jatuh daripada tingkat 10 pangsa puri di Batuworth ya. ada anak dua orang lagi anak kecil lagi silat saya umur baru 3 4 tahun, 3 5 tahun macam tu. Tapi diceritakan kembali oleh isteri beliau bahawa lelaki ini sedang sedang mengalami tekanan perasaan, sedang murung sebab bisnes dia gagal dan rugi. Jadi ini satu yang real. Ini bukan satu ya, ini bukan maknanya satu keadaan di mana kita hanya dengar-dengar khabar aja. Ha, dongengan saja tidak. Ini satu yang real tekanan mental sehingga mengakibatkan sebab ada kemurungan sebab kena gulung tikar tak boleh nak apa, survive jadi maknanya mereka ini ambil tindakan untuk bunuh diri kita minta jangan ya jangan ini bukan satu tindakan yang betul ya, kita memang minta supaya semua tabah supaya semua sabar tetapi dia ada limit ha, dia ada limit dia jadi persoalan besarnya sekarang ialah apa plan pemulihan untuk ekonomi peniaga-peniaga kecil. Saya rasa kalau sekadar plan pemulihan negara seperti mana yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri itu tidak memadai. Itu bagi saya adalah peluan pel, apa ni plan untuk menunjukkan performa prestasi dari segi bilangan kes harian, dari segi vaksinasi, tapi pelan keluar daripada Covid, pelan keluar daripada ekonomi masalah ekonomi, pelan keluar daripada masalah pendidikan. Yang itu yang rakyat nak tengok, yang itu yang rakyat nak dapat maklumat tapi itu belum nampak dengan jelas telah disampaikan ataupun di, disebutkan oleh pihak kerajaan. Jadi saya merayu bagi pihak peniaga-peniaga kecil supaya mereka ini diberikan uh, ruang, mereka ini dibantu bersungguh-sungguh sebab suasana sekarang bukan suasana kebiasaan. Dan saya sekalian, saya bimbang PKP ini akan dilanjutkan. Jadi kita nak tunggu fasa 2 PKP 3.0 fasa 1 lah apa dia panggil itu, separuh masa kedua ni... akan tamat pada hujung bulan ni. 29 hari bulan Jun. Saya tak pasti ada apa-apa pengumuman lagi. Tapi, saya bimbang ianya akan dilanjutkan. Kalau dilanjutkan, tanpa ada... kelonggaran lah. Terutamanya kepada peniaga-peniaga. Maka saya bimbang ramai lagi yang akan gulung tikar. Kalau misalnya tak ada bantuan... yang diberi kepada mereka. Saya bimbang ramai lagi yang mungkin akan tertekan... dengan lebih teruk. Jadi bantu bantu peniaga-peniaga kecil ni untuk bangkit dan dapat uh, memastikan kehidupan mereka itu dapat diteruskan. Mungkin mereka ni rasa mereka tak kena COVID. Tetapi kalau berniaga rugi, gagal, hutang keliling pinggang, itulah mungkin akan ambil tindakan perkara apa tindakan bunuh diri, tindakan macam-macam yang pelik yang sepatutnya tak lagi tak berlaku dalam negara kita. Baik, sekian. Ada pandangan yang telah diberi dekat sini, saya sempat tinjau-tinjau sikitlah. Uh, ya, yeah, ada pandangan oleh Abdul Mun'im Muhammad Yusri uh, Dia kata sini YB, rakyat sekarang dah penat Betul, rakyat nak tengok tindakan Agak-agaknya PH ada tindakan efektif ke Dalam masa terdekat ini Berkenaan dengan kerajaan gagal ini Ya, yeah. uh, sebenarnya sebagai uh, Sebuah pakatan yang bertanggungjawab juga Ya, yeah, Kita... Uh, ada perasaan uh, ada keinginan dan mesti ada tanggungjawab untuk bantu bersama rakyat. Walaupun betul tanggungjawab utama itu masih lagi terletak di atas pundak kerajaan PN sekarang ini. Ya, yeah, mereka yang mengambil tindakan, mereka yang apa umum macam-macam. Tapi Pakatan harapan pun tak boleh lari daripada ni. Sebab itu kalau saya, saya sekalian perhatikan sebenarnya uh, saudara Anwar Ibrahim sebagai ketua pembangkang juga telah mengeluarkan beberapa plan exit ya exit strategi kepada covid ini ada pelan-pelannya ada cadangan-cadangannya tapi kalau kata kita nak bagi tahu tapi kita tak boleh laksanakan tak tak boleh laksanakan orang pun akan komplain juga orang akan kata alah ya tengoklah ni cakap je lebih tapi bukan boleh buat apa pun jadi kita ni macam di tengah-tengah seolah-olahnya cuma saya rasa itu tidak boleh menghalang kita daripada mengemukakan penyelesaian sebab itu Uh, saya rasa yang pertama mesti lihat adalah berkenaan dengan exit plan kepada COVID. Sebab itu kalau tengok dari segi penyelesaian ada dah disebutkan macam mana cara-cara kaedah-kaedahnya. Contohnya uh, mesti dilakukan testing yang lebih meluas. Mesti ada veks, program vaksinasi yang lebih cepat, lebih lancar. Ya, mesti ada uh, apa dipanggil sumber-sumber tenaga ataupun kewangan Sumber-sumber itu ditumpukan kepada perkara yang utama, bukan bagi kepada ambulans, ya, ataupun kepada perkara-perkara uh, yang tak penting. Tapi tumpukan kepada perkara-perkara utama, uh, bantu ekonomi misalnya. So yang itu adalah sebenarnya cadangan-cadangan yang telah dikemukakan lama dulu, ya telah disebut banyak kali oleh saudara Anwar Ibrahim maupun oleh kenyataan-kenyataan yang dibawa oleh Pakatan harapan. Begitu juga dengan plan untuk pendidikan saya baca daripada kenyataan yang dibuat oleh Saudara Mazli Malik ahli parlimen Sipar Renggam bekas menteri pendidikan banyak juga yang telah beliau kongsi tapi saya rasa dia jatuh ke atas telinga yang pekak lah. eh, fallen on deaf ears maksudnya tak tak ada satu tindakan yang diambil ataupun di, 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 di apa, digunakan oleh pihak kerajaan so isu tentang kebersamaan nak perang covid ni tak berlaku saya sekalian Ha, kita offer, kita tawar. Tapi saya rasa dia cuma, apa dia panggil tu, kita tembok dinding tu keras je lah. Dia tak ada respon. So, banyakkan perkara itu, kerajaan buat. Macam dia dia rasa dah, the government knows best. Ya, Saya tak nampak sebenarnya sebenarnya di situ adalah satu konsep di mana kita melaksanakan whole of society approach. Tapi sebaliknya adalah whole of government saja. So, perkara ini perlu diperbaiki supaya kita sama-sama dapat bantu. Okey, ada uh, soalan lagi ya. Eh? Saya baca satu lagi ini daripada saudara Ibrahim. Eh? Uh, Pandangan ke soalan ini? Kita tengok sekejap. Salam YB, memang benar sekali. Peniaga-peniaga uh, Melayu tertekan dengan sewaan bulanan mereka kerana terpaksa bayar kepada tuan empunya kedai ataupun gerai-gerai. Kalau menyewa dengan gerai-gerai dan kedai-kedai majlis daerah mungkin ada kelonggaran sedikit. Ha, tapi kalau sewa dengan gerai-gerai yang uh, apa dia panggil swasta ni uh, mereka pun susah. Saya saya faham ya sebab saya pun ada baca uh, mungkin di Twitter ke dekat mana ke uh, ada yang menyebutkan hari ni dah 24 Jun. Lagi 6 hari hujung bulan nak kena bayar sewa. Tak tahu mana nak keruk duit nak cari untuk bayar sewa bagi bulan ini. Ini pun real. Ya. Jadi soalnya benar di sana kalau uh, majlis ya kalau kita sewa tu adalah sewa tu adalah premis majlis mungkin majlis boleh longgarkan boleh tangguhkan untuk pembayaran sewa tapi kalau ada premis itu premis swasta premis private sedangkan kita sewa maknanya bahaya ya maknanya kalau dalam keadaan macam tu kita terpaksa berhutang untuk bayar sewa ataupun kita tak boleh lagi sewa dan kita terpaksa keluar daripada premis itu so tambah meranalah peniaga-peniaga ini jadi betul apa yang disebutkan oleh saudara Ibrahim itu kita kena sensitif kita kena empati dengan peniaga-peniaga ini bantu mereka supaya mereka dapat bangkit dan survive pada masa yang sama. Okey dan uh, seterusnya ada juga pandangan daripada saudara Aiman Zainal eh. Saudara Aiman Zainal kata salam YB golongan OKU penglihatan terjejas teruk kerana kami bergantung pada perkhidmatan urut reflexology sebagai punca pendapatan kami tidak berupaya untuk melakukan pekerjaan alternatif kerana kekangan dari segi penglihatan betul ya saya juga simpati dengan uh, golongan OKU kerana mereka ni uh, orang kelainan upaya sudah pun orang kelainan upaya walaupun mereka ni boleh berikhtiar boleh berdikari tetapi ada ruang-ruang tertentu yang mereka boleh berdikari contohnya macam uh, reflexology Uh, dan dan lain-lain lah. Jadi maksudnya kalau kata kita tak sensitif kepada perkara itu, tak peka berkenaan dengan uh, cara di mana OKU ini juga boleh berdikari, uh, maka kita akan juga meminggirkan mereka. Uh, so sebab itu saya rasa dah ada satu saranan supaya bila masuk kepada fasa 2 mau atau tidak mahu mungkin ya yeah, mungkinlah saya harap tidak kes-kes harian itu masih tinggi itu tidak menyebabkan kita tidak boleh buka sektor-sektor ekonomi yang tertentu yang mana ianya tidak melibatkan uh, apa ramai ya yeah. tetapi ini adalah perniagaan yang boleh dilakukan contohnya macam tadi OKU Reflexology uh, mungkin mungkin kedai gunting rambut uh, mungkin uh, kedai apa-apa lagi yang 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 tidak melibatkan ramai dan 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 saya rasa pun kita boleh back up lah patutnya back up dengan data dan sains untuk menunjukkan bahawa kluster-kluster ini tidak timbul sama ada secara uh, apa sporadik ke ataupun secara kluster betul ke tidak timbul di tempat-tempat yang sektor ekonomi yang tak ada kaitan ya uh, bukan dia bukan kluster kilang dia bukan industri yang itu memang confirm lah uh, banyak kluster tetapi kalau misalnya reflexologinya apa dia ada tempat dia terbuka dia buat pun seorang-seorang pakai patuh SOP apa salahnya kalau kita boleh longgarkan supaya mereka ini dapat uh, pendapatan yang halal mereka boleh bekerja dapat apa mengisi pendapatan mereka mereka boleh survive so maksudnya saya rasa lah pendekatan terbaik untuk kita tengok balik tentang PKP 3.0 untuk kita tengok balik tentang sasaran-sasaran uh, apa dia panggil kes-kes ini ialah supaya kita lakukan secara bersasar jangan pukul rata oh, semua tutup semua buka ya kita kena tengok secara khusus kepada sektor yang tertentu itu dah confirm sekarang sektor uh, apa tu kluster uh, pembina uh, sorry kluster tempat kerja dah tentu dah kilang-kilang ah yang ini kita kena betul-betul tengok tapi kalau ada ada tak kluster dekat restoran kluster dekat uh, shopping center ke saya tak tak, tak dengar lagi ya kast community tu ada. Tapi kalau tidak, maka kita boleh sasar, buka secara bersasar dan bantu peniaga-peniaga yang uh, yang susah, masyarakat rentan terutamanya macam tadi uh, OKU. Jadi, uh, saya rasa ini antara pandangan-pandangannya. Saya nak pergi kepada yang uh, isu yang terakhirlah. Uh, berkenaan dengan kes COVID juga. Saya dah sebut sikit sebanyak tadi berkenaan dengan isu COVID ini. Tapi saya ada dua faktor yang sangat membimbangkan saya. Ah uh, yang pertama ialah berkenaan dengan kes sporadik, yang kedua ialah berkenaan dengan kluster tempat kerja lagi. Ya. Yeah. Kalau kes sporadik ini kita uh, biar kita jelas juga apa maksud kes sporadik ini. Kes sporadik ini adalah kes-kes yang dikesan dalam komuniti tetapi tak terkait dengan mana-mana kluster. Kita dengar kadang-kadang uh, ketua pengarah uh, kesihatan sebutkan dalam Kenyataan dia, oh ini kluster uh, pendidikan, ini kluster uh, apa lagi? Kluster apa lagi ada? Kluster pendidikan, kluster uh, keagamaan. ya uh, Ada macam tu kan, kluster tempat kerja. Uh, yang ini memang ada kluster-kluster dia. Tapi bila kita kata kes sporadik ini, dia tak terkait dengan mana-mana kluster. Dia dalam komuniti. Sebab itu dinamakan sebagai kes sporadik. Dan kes sporadik ini dia tak bergejala. Dia tak bergejala tapi dia masih boleh jangkiti seseorang. So, itu dia maksudkan sebagai kes sporadik. Baik. Saya nak sebut kat sini. Sebenarnya, saya dah dah pernah keluarkan satu kenyataan berkenaan dengan kes sporadik ini sebulan yang lepas. Pada 20 hari bulan Mei. Saya pernah keluarkan. Saya pernah sebutkan uh, dari mana datang kes sporadik ini, apa cadangan-cadangannya. Jadi, saya tak nak ulang panjang-panjang pasal apa yang telah saya sebutkan. Cuma hari ini, sekarang ini, Ya, kalau bulan ini kita tengok kes sporadik ini Dari uh, daripada bulan Januari sehingga pertengahan bulan Jun 69% daripada kluster-kluster yang ada adalah kes sporadik. Maksudnya tinggi saya sekian. Ya, dia memang dia tinggi. Dia dah menjangkau masuk ke dalam komuniti, dia spread cepat. Jadi uh, tak tahu sebenarnya saya tak masih lagi tak nampak Uh, apakah usaha-usaha untuk kita betul-betul dapat tangani kes sporadik memang kalau tengok dari segi statistik yang paling tinggi ialah di lembah kelang ya yeah? paling tinggi di lembah kelang memang kalau lembah kelang selangor maksudnya Kuala Lumpur selangor yang tertinggi bila kita sebut tentang kes sporadik ini kita ketepikan kes kluster tempat kerja tapi ini, ini adalah kes sporadik uh, jadi kalau berdasarkan kepada kes sporadik ini saya saya cuba untuk teliti apa yang mungkin dilakukan oleh KKM ataupun kerajaan dalam hal ini. Saya jumpa perkara ini yang macam ni saja. Maksudnya mereka sebut supaya kita bagi dia bagi 5 tips untuk kita tangani secara kendiri. Ya, secara kendiri. Maksudnya uh, kita jaga kitalah. Ya, maksudnya kalau kita nak nak lawan kes sporadik ini, maka kita kena jaga kita. Kita kena ada tips kendiri ni. Apa 5 tips kendiri ni? Duduk rumah, keluar bila perlu, patuh SOP guna Teknologi komunikasi untuk berhubung, beli barang secara online, ke, pergi buat pemeriksaan kalau bergejala. Saya tengok ini semua biasa. Ini semua adalah perkara-perkara yang memang pun dah jelas, uh, telah pun diketahui umum. Ya, yeah? maknanya kalau nak mudah cakap, ini ialah untuk kita hadkan pergerakan. Itu je. Dengan kita hadkan pergerakan, maka kita dapat kawal kes sporadik. Saya tak nafikan perkara itu, tapi saya tak nampak satu usaha yang benar-benar terbaik untuk kita kawal kes peradik ini yang dipelopori ataupun yang digedesak oleh kerajaan. Saya tak nampak. Ya, kalaupun ada. Ya, saya terbaca satu berita yang menyebutkan bahawa antara cara untuk kita kawal kes peradik ini kerana mungkin puncanya ialah orang ataupun grup ini iaitu dengan adanya tindakan serbu ke atas pendatang asing tanpa izin, parti yang ha, ni Jabatan Immigration ada ada buat serbuan, mereka ada buat operasi mereka serbu ke kawasan-kawasan tempat kerja, mereka tengok, ha, mereka tahu mereka ni di kalangan pekerja-pekerja ni terutamanya pendatang asing tanpa izin ni tempat dia tu tempat yang daif selalunya sesak ha, kemudian kadang-kadang tak bersih ha, jadi lepas tu mereka ni memang kadang-kadang bukan bukan tak tahu, tapi mereka ni gagal untuk patuh SOP, tak ada penjarakan Uh, kemudian dia akan duduk sekelompok. Jadi, bila macam tu, dalam keadaan mereka ni pula berapa dia panggil, ada hubungan dengan kawan mereka, mungkin di tempat yang lain, itu boleh menyebabkan kes sporadik itu berlaku. Bagus. Okey. Maksudnya, kita ambil tindakan untuk pastikan pemantauan dia buat ke atas parti-parti ini. Itu saya tak nafikan satu usaha. Tetapi, kalau lain-lain, sepatutnya ada usaha, ada cadangan, ada syur telah dibuat. Untuk apa? Pertama, kita kena tingkatkan ujian saringan uh, dengan pematuhan SOP. Seperti yang dilakukan di Selangor. Ya, ada kebimbangan bila kita buat testing banyak lagi ni, oh kes lagi tinggi. Yalah, dah tu masalahnya kes sporadik tinggi. Macam mana cara nak kawal kes sporadik? macam mana cara kita nak kawal kes sporadik setakat kendiri saja setakat ini tak, tak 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 nampak keberkesanan dia jadi mesti ada dibuat ujian seperti di Selangor yang kedua adalah ada saya baca supaya kita ni timbangkan untuk membenarkan penjualan dan penggunaan kit ujian kendiri RTK maksudnya kalau kita tahu di dalam komuniti tu ada kes sporadik berlaku tetapi kalau kata kita ada ikhtiar ada usaha supaya rakyat sendiri pun boleh buat ujian uh, RTK antigen tadi tu ya ada kit dia ada panduan dia ada caranya untuk laksanakan dan ada komunikasi yang dia buat mungkinkah ini boleh menyebabkan kita akan dapat kesan dengan lebih baik dan dengan itu tindakan dapat diambil lebih awal ha, so timbangkan untuk benarkan penjualan dan penggunaan kit ujian kendiri RTK antigen ini dibuat ada dibuat di negara lain. Saya ada terbaca rakan kita di UK ya yang duduk di UK, belajar di UK, mereka pun ada buat uh, ujian ini. Mereka beli sendiri dan mereka laksanakan sendiri. So, ini juga memudahkan dan bagi saya juga meringankan beban yang ditanggung oleh KKM. Kalau tidak nanti KKM lah nak kena apa buat ujian lagi, lepas tu kena buat apa dia panggil contact tracing lah apalah. Tapi kalau cara macam ni mungkin akan memudahkan beban dan juga memperkasakan uh, rakyat. Yang seterusnya adalah kena tingkatkan kualiti siasatan kes. Ah, ini pun saya dengar dah berulang-ulang kali banyak pakar-pakar yang sebut kena laksanakan FTTIS ni. Apa FTTIS ni? Find, test, trace, isolate dengan support. Maksudnya cari, buat ujian, kemudian jejak mereka ini, kemudian asingkan dan bagi sokongan kepada mereka ini cara yang telah dilaksanakan di banyak tempat dan pakar-pakar pun dah sebut banyak kali. Kalau misalnya kita dapat laksanakan ni dengan teratur tersusun dengan bantuan data dan sains. Saya rasa ini juga boleh menjadi penyelesaian untuk kes sporadik yang berlaku sekarang. Dan dah tentunya yang terakhir ialah cadangan dan pun juga telah disebut banyak kali, kita kena segerakan vaksin. Ya, uh, PIK punya program ni kena cepat segerakan lagi. Yalah betul sekarang ni dah Katanya dah lebih daripada 250 ribu suntikan sehari. Betul, teruskan. Ada PPV bergerak, betul. Tapi, yalah, tak apalah kita nak kata dah lambat. Tapi sekarang ni, memang kena segerakan kalau kita juga nak kawal kes sporadik. Jadi, uh, saya saya sekalian, uh, saya haraplah bila kita sebut pasal kes ini, kita juga tahu bahawa kesan dia tu banyak. Ya, kalau misalnya contoh macam uh, dia ada kaitan dengan kes kematian ya, kes kematian saya tengok sekarang ada trend yang menaik, meningkat uh, saya tengok sini saya buat kiraan ataupun uh, track saya sendiri uh, 21 Jun ada 69 kematian 22 Jun 77 kematian 23 Jun 83 kematian hari ini 24 Jun 82 maksudnya dia dia, di, dia agak tinggi saya sekalian dia agak tinggi sekarang itu sedang meningkat dan yang lebih merunsingkan tu sebab peratus yang meninggal ni di bawah umur 60 tahun adalah sebanyak 47 peratus. Ini data pada 19 Jun. 47 peratus, maknanya hampir 50 peratus daripada yang meninggal itu adalah daripada kalangan yang umur 60 yang bukan ada comorbidity yang ada penyakit macam-macam ya tapi tinggi angkanya so ini juga ada kaitan dengan kes sporadik yang memimbangkan saya dan saya rasa ini juga yang menjadi uh, banyak persoalan yang telah ditimbulkan. So, saya harap uh, perkara ini dapat pertimbangan daripada semua terutamanya tentang kes sporadik dan uh, lakukanlah ya laksanakanlah FTTIS itu supaya kadar positif sekarang ini tidak hanya kekal pada purata 7% kalau ikut WHO lebih daripada 5% ni sebenarnya pandemik ni dah luar kawalan. Itu standard yang telah ditetapkan oleh WHO. Kita sekarang ni dah lebih daripada 5, kita dah 7%. So, ini pun menjadi kerisauan juga. Okey, jadi dia ada kaitan dengan perkara kedua tentang saya nak sebut tadi faktor yang membimbangkan saya iaitu berkenaan dengan kluster tempat kerja. Uh, Februari, ya, yeah, bulan Februari purata kluster tempat kerja ni Uh, 76% daripada keseluruhan kluster ialah kluster tempat kerja. Itu bulan Februari. Uh, semalam, semalam ya, semalam 23 Jun 15 daripada 24 kluster adalah kluster tempat kerja. 63% adalah kluster tempat kerja. Confirm memang kluster tempat kerja adalah champion lah. Ya, setiap kali kita tengok dalam berita, setiap kali kita dengar, setiap hari kluster tempat kerja. Kluster tempat kerja. Saya pun rasa macam, macam tak, tak heranlah, heranlah, saya heranlah. Kenapa maknanya uh, sesuatu perkara yang begini serius, uh, apa itu, tidak ada sesuatu langkah segera, ya, langkah tegas dibuat. Uh, so, so, saya telah keluarkan kenyataan uh, minggu lepas. Saya kata saya pandang serius tentang kluster di tempat kerja, kluster di kilang, uh, terutama juga di parlimen ledang. Dan saya juga bimbang tentang ada PKPD yang telah ada pun di ledang. Di mana insiden pun kes tinggi, jumlah pekerja pun ramai. Dan saya minta syarikat kilang, saya minta MITI, saya minta Kementerian Sumber Manusia, KPKT ke KKM untuk ambil tindakan. Dan saya telah beri beberapa cadangan. Antaranya, kena buat ujian saringan, kena bagi vaksin dan sebagainya. So, saya nak update, uh, saya dah dapat maklumat bahawa ada satu operasi bersepadu telah dilakukan. Operasi pematuhan SOP sektor pengilangan dan pembuatan. Operasi ini telah dilakukan pada bila? Pada 3 hari yang lepas, 21 Jun, uh, yang telah dilakukan oleh PDRM, uh, KKM, GTK dan MDT di kawasan Majlis Daerah Tangkap. Mereka dah keluarkan 2 kompaun. Satu ialah di bawah akta 342. Uh, sebab ada gagal penjarakan jaga-jaga pen, penjarakan kena saman RM10,000 yang kedua akta 171 iaitu engkar arahan notis kena kompaun RM500 ini di mana saya sekalian ini adalah di kawasan perindustrian tangkap dan rumah penginapan pekerja jadi saya keluar kenyataan saya 17 Jun mereka telah buat serbuan buat operasi bersepadu pada 21 Jun ada tindakan saya tak pasti sama ada sebab saya apa bangkitkannya ataupun tidak. Tapi saya tak heran. Yang pentingnya, mesti ada operasi pemantauan. Mesti ada tindakan pencegahan yang dibuat. Berterusan. Bukan maksudnya uh, minggu ini ada, minggu depan tak ada. Saya rasa berterusan sebab mudah saja. Sebab kluster tempat kerja dah terbukti adalah peratus kluster yang tertinggi dalam negara. Jadi, takkanlah buat dia buat dia je buat sekali-sekala saja ya mesti ada satu tindakan berterusan yang dilakukan untuk pastikan kluster tempat kerja ni dapat dikawal dan dia adalah uh, tanggungjawab semua tanggungjawab terutamanya tanggungjawab majikan ya tanggungjawab majikan tanggungjawab uh, kerajaan ataupun kementerian yang kaitan direct ya uh, dengan isu uh, kilang ya uh, kluster tempat kerja dan saya juga nak sebutkan dekat sini ada satu ingatan khas yang telah dibuat oleh Tuanku Sultan Johor sendiri berkenaan dengan kluster tempat kerja. Baginda kata bimbang jangkitan di tempat kerja, kawasan perindustrian dan pembinaan. Sebab dia kata baginda sebut penyumbang utama kes setiap hari ialah di mana tempat kerja, kawasan perindustrian dan pembinaan. Jadi sedihlah kan kita nak dengar sampai sultan pun dah kena sebut perkara-perkara macam ni. Agong apa tu raja-raja Melayu takkanlah sampai macam tu sekali baru kita nak bergerak, barulah kita nak ambil tindakan ini semua apa kes lembab lah ya lembab jadi kalau dalam keadaan perang ni ya kita nak berperang ni tapi kita ni masih lagi dok isi peluru belakang orang dah tembak kiri kanan dah mati dah maksudnya tak payah susah-susah lah bagi orang lain je buat kerja ya bagi orang lain je buat kerja ni supaya benda tu dapat dilaksanakan dengan lebih baik So, itu berkenaan dengan isu COVID dan di tempat kerja yang saya nak sebutkan. Jadi, uh, saya rasa itu saja yang isu saya. Cuma saya boleh tengok sedikit apa perkomen, pandangan ataupun soalan ya, kalau ada daripada sesi sekalian. Saya tengok sini pertama uh, saudara Iskandar Zulkarnain ada sebut Penang, Selangor, Negeri Sembilan, Johor bakal buka don tidak lama lagi. Parlimen tidak tahu cerita lagi ha, bagaimana nak selari persekutuan dan negeri untuk memerangi COVID-19 seolah-olah kalau berjalan tempang kaki sebelah ya betul ha, jadi uh, dia dari segi perundangan memang don dia ada hak dia sendiri untuk buka uh, parlimen ada haknya sendiri untuk buka mereka maknanya tidak ada satu dipanggil kena buka parlimen dulu baru buka don, buka don dulu baru buka parlimen. Pada pada pendapat saya dan mungkin mungkin pakar perundangan boleh bagi tahu, dia tak ada kaitan. Tetapi tetapi memang uh, uh, kedua-dua institusi, Sidang Dewan Undangan Negeri baik, parlimen baik, ini adalah institusi rakyat. Maksudnya, di sinilah kita bentang, di sinilah kita boleh berbahas, kita boleh tengok sama ada imbang. Jadi kedua-duanya penting. So kalau uh, sedih lah kita tengok negeri-negeri yang mendahului. Uh, Johor dah sebut Sultan Johor kata buka 12 Ogos. Uh, negeri Sembilan dah sebut akan buka bulan awal bulan Ogos. Tapi parlimen ni belum dengar lagi bunyi. Krek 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 ya. Ah uh, baru nak buat jawatan kuasa lah, apalah ya. Yeah? Uh, saya saya harap perkara ini di betul-betul diambil tindakan. Uh, sebab maksudnya macam seolah-olah tak mengambil ingatan daripada apa yang telah disebut oleh uh, Tuanku Agong dan juga oleh Raja-Raja Melayu. Okey, dan uh, satu lagi pandangan ni, uh, uh, mungkin Saudara Nur Ami kaitkan juga dengan OKU tadi ya. Beliau kata sepatutnya menteri kena prihatin, tetapi apa yang mereka buat baik? Betul. Ya, saya tak pasti kalau OKU, kalau yang berkaitan dengan keluarga wanita ni siapa dia? Menteri dia. Ya? KPWKM lah. Apa hamba buat? Ya takkan ambil gambar dengan barang-barang aja. Ya, so benda ni uh, maknanya kena betul-betul prihatin turun bawah tengok, dengar apa dia masalah-masalah yang sebenarnya sedang menghantui yang sedang menjadi perkara penting kepada rakyat. Ya, kalau kata okay, jumpalah dengan persatuan-persatuan, jumpalah dengan persatuan-persatuan uh, apa tu dari segi masyarakat, keluarga, bincang dengan mereka cari jalan uh, kenapa ada kes-kes bunuh diri yang meningkat. Ini tekanan mental, tekanan ini, ini semua bawah KPWKM ni. Jadi saya harap kali ini berdapat perhatian dan uh, sekali lagi uh, kita berterusan akan bangkitkan uh, walaupun dalam program sensasi saya maupun di mana-mana saya akan terus bangkitkan dan saya akan terus perjuangkan apa yang disuarakan oleh rakyat sebab saya rasa ini menjadi amanah dan tanggungjawab saya selagi mana ini tidak berlaku, selagi mana kerajaan gagal dalam melaksanakan perkara ini maka selagi itu kita akan terus fight dan kita akan terus pastikan akhirnya kita memang betul-betul menang bersama. Ha sekarang ni macam menang depa aja. Ya, tapi rakyat yang susah, rakyat yang perit. Tapi kita kena betul-betul menang bersama dan kita dapat keluar daripada masalah Covid ni dengan baik. So, uh, saya rasa itu sajalah. Uh, setakat program sensasi kita pada malam ini, saya ucapkan sekali lagi terima kasih kerana berikan perhatian dan uh, apa ni ruang uh, lapang sedia saksilian itu dapat dimanfaatkan bersama saya pada malam ini terima kasih kepada mereka yang telah uh, lontarkan pandangan, soalan dan cadangan mudah-mudahan kita dapat terus berjuang dan melawan uh, COVID dan pastikan supaya parlimen boleh dibuka segera so kita jumpa lagi dalam program saya -sasi yang akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam Sejahtera